Okay, kita tengok yang pertama itu B. Kita ada 18 dan kita ada 12 dan 30. Jadi faktor bagi 12 adalah 1, 2, 3, 6, 4, 12. Susun elok-elok. Susun elok-elok. 4, 6. Okey. Faktor sepunya bagi 30. Faktor bagi 30. 1, 3, 5, 6, 10, 15, 30. Jadi yang sama adalah 1, 2, 3, 4 dia. 6. Jadi jawapan dia faktor sepunya bagi 12 dan 30 ialah 1, 2, 3 dan 6. Macam tu. Boleh. Ini cara dia adalah cara dengan kita senaraikan semua faktor bagi nombor tersebut. Okay, kita tengok yang C pula. Yang C kita ada 12. Faktor bagi 12, ambil je yang atas ni, tak payah nak buat lagi. 1, 2, 3, 4, 6, 12, 84. 1, 2, 3, 6, 14, 28, 42, 84. Betul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Okay, faktor bagi 98. 1, 2, 7, 14, 49. 98. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Jadi yang sepunya 1, 1 semua ada 1, 2, 1, 2 je. Lain tak ada ya? Okay, jadi itu je lah. Faktor sepunya bagi 12, 84 dan 98 ialah 1 dan 2. Selesai. Boleh? Boleh?